Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram ala ma akmalta lana min dinil Islam. Wa nusalli wa nusallim ala nabiyyil huda war rahmah al mab'utsuna bil kitabi wal hikmah wal mau'izatil hasanah. Wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزِلِينَ بَلَى إِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا وَيَأْتُوكُمْ مِنْ فَوْرِهِمْ هَذَا يُمْدِدْكُمْ رَبُّكُمْ بِخَمْسَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ مُسَوِّمِينَ Ali Imran 123 sehingga 125. Hadirin hadirat, musyahidin musyahidat yang dikasihi dan dirahmati Allah. Bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmat yang terus dianugerahkan kepada kita sampai hari ini 20 Ramadan 1441 Hijrah. Kita masih berada dalam suasana yang baik, sehat walafiat. Saya harap tuan-tuan, puan-puan, musyahidin, musyahidat juga dalam keadaan sehat walafiat. Semoga kita dapat menyudahi atau mengakhiri bulan yang suci ini dengan semangat ibadah, dengan semangat agar supaya kita dapat diterima Allah sebagai hamba-Nya yang Ia kasihi dan Ia cintai. Kemudian berselawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kelak ucapan selawat dan salam ini akan menjadi syafaat kepada kita dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berselawatlah sebanyak mana yang kita mampu. Mudah-mudahan selawat ini akan dapat membantu. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Kali ini kita membicarakan mengenai ibrah Perang Badar. Hadirin hadirat sekalian, sebagaimana dimaklumi bahawa Perang Badar adalah merupakan perang jolong-jolong kali dalam Islam. Beberapa kali, panglima-panglima Islam seperti Hamzah bin Abdul Muttalib, Umar Al-Khattab, Talhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas, bahkan Salman Al-Farisi dan sahabat-sahabat yang ternama meminta supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersedia untuk bertindak balas di atas kekejaman yang ditimpakan oleh orang-orang Quraisy kepada umat Islam, khususnya kepada keluarga Yasir, di mana Sumayyah pun telah tewas dianiaya oleh orang-orang Quraisy dengan sangat tragis dan menyedihkan. Begitu juga Yasir dan sahabat-sahabat yang lain seperti Bilal bin Rabah, Khabbab dan Suhaib Ar-Rum. Mereka adalah jadi sasaran penganiayaan dan seksaan orang-orang Quraisy hanya kerana mereka menjadi pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, menyebut kalimah tauhid, menuhankan Allah, menolak berhala. Keadaan sebegini pernah berlaku di umat-umat sebelumnya. Seperti kisah yang kita dapat baca dalam surah Al-Buruj, yakni Ashabul Ukhdud yang diazab, yang diseksa. Kenapa? Kerana mereka menyembah Allah, mereka beriman kepada Allah. Innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat, ancaman Allah kepada orang-orang yang buat fitnah akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kenapa mereka difitnah? Kenapa mereka diazab? Maka Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah Al-Buruj itu,
wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billahil azizil hamid. Mereka tidak diazab, mereka tidak diseksa kecuali mereka melafazkan kalimah Allah, menjadikan Allah sebagai Tuhan mereka dan menjadikan Allah Subhanahu wa taala sebagai pemelihara, pelindung dan penentu hidup mereka. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian rahimakumullah. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diberikan berbagai bentuk tekanan demi tekanan, termasuklah sekatan ekonomi, sehingga Nabi susah. Isteri tercintanya Khadijah Al-Kubra wafat dalam keadaan sekatan ekonomi tengah berlangsung. Padahal Khadijah adalah seorang hartawan, jutawan Mekah. Tetapi dia turut menderita. Menderita kerana perilaku ataupun tingkah laku orang-orang Quraisy yang tidak mau melihat orang lain menyembah selain daripada berhala. Nabi SAW tidak punya kesalahan, melainkan ia hanya mengajak mereka menyembah Allah. Nabi hanya mengajak mereka menyembah Allah, jangan sembah berhala. Nabi tidak menyakiti mereka, Nabi tetap bermuamalah baik dengan mereka, bahkan berkali-kali mereka melakukan penyiksaan, mengadakan tuduhan, fitnahan, bahkan menimpakan berbagai-bagai kesakitan kepada Nabi. Nabi tidak membalas, Nabi tetap bergaul dan bermuamalah dengan mereka dengan muamalah yang baik. Tapi mereka tetap terus menyiksa Nabi, menyiksa sahabat-sahabat Nabi. Para sahabat yang menjadi pengikut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang kita sebut tadi, ingin agar supaya pembelaan dibuat, terutama sekali kepada sahabat-sahabat yang lemah. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyaksikan Bilal diseksa, keluarga Yasir diseksa, Nabi lalu melihat tak boleh berbuat apa-apa selain hanya mengatakan, "Isbiru ya ahla Yasir fa inna lakumul jannah." Wahai keluarga Yasir, bersabarlah, untuk kamu syurga. Itu saja yang mampu dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaman berubah, keadaan hari-hari berlalu, tahun bertukar. Sejak daripada zaman penyiksaan, hampir 10 tahun lamanya Rasulullah merasakan penyiksaan orang-orang Quraisy. Sejak daripada dakwah al-jahra. Dakwah bermula daripada dakwah sirrah, rahsia. Daripada mulut ke mulut menjadi dakwatul jahra, menjadi jelas. Nabi terus mengumandangkan dakwah-dakwah menerusi firman-firman Allah Subhanahu wa taala. Bermulalah penyiksaan, bermulalah tekanan sekian lama, sehingga apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berhijrah, maka Nabi pun berhijrahlah dengan tidak ragu, kerana ayat-ayat hijrah begitu banyak dalam Al-Quran. Antaranya ayat hijrah, "Innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim." Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah, merekalah orang yang layak menanti datangnya rahmat dari Allah. Sedangkan Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Kita bukan nak menceritakan soal hijrah, kita menceritakan soal perang Badar. Maka disingkatkan cerita, Rasulullah pun berhijrahlah dengan para sahabat. Ada yang tidak dapat berhijrah kerana memang masih dalam keadaan mereka itu hamba kepada orang-orang Quraisy, atau pekerja-pekerja kepada majikan-majikan mereka, atau mereka itu hidup susah, atau mereka masih memiliki iman yang masih lemah sehingga untuk meninggalkan harta-harta yang ada di Mekah itu begitu berat.
Karena itulah maka ayat ini jelas mengatakan innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu. Beriman sungguh-sungguh dulu. Selepas beriman barulah hajaru, baru sedia berhijrah. Iman kepada Allah, iman kepada Rasul dan iman kepada seluruh rukun iman yang 6. Mantap, baru sudi meninggalkan harta. Bukan senang nak pisah dengan kekayaan, bukan senang nak pisah dengan keberadaan, bukan perniagaan dan sebagainya, bukan mudah. Nilai yang kerap kali mengikat umat Islam untuk tidak sudi berjihad dan berhijrah, harta dunia, kesenangan sampai sekarang. Apabila sudah sudi berhijrah, redha meninggalkan harta benda yang diikuti hanya Rasul, pergi ke Madinah, selai sepinggang, mendatangi satu negeri yang kita tak tahu sama ada mereka akan bantu kita atau tidak. Tapi keyakinan kepada Allah dan Rasulnya menjadikan mereka sudi meninggalkan harta benda mereka. Tapi seperti yang kita sebut tadi, masih ada orang yang belum mampu untuk meninggalkan harta benda mereka sebab iman masih belum kuat. Karena itu tidak semua orang yang dah jadi Islam di Makkah bersedia untuk berhijrah. Baik, disingkatkan cerita lagi, sampailah Rasulullah di Madinah. Dalam siri-siri terdahulu kita sudah menceritakan bagaimana ketika Nabi SAW sampai di Madinah. Dan Nabi adalah seorang pemimpin yang mengutamakan sahabat-sahabat beliau. Sebab sebelum ia berhijrah, dia telah perintahkan sahabat-sahabat yang sangat setia kepadanya berhijrah dulu. Bukan dia seorang pemimpin yang lari dulu, tinggalkan siapa-siapa yang jadi pengikut. Apa nak jadi dengan kamu, jadi kamu punya pasal lah. Uruslah diri sendiri. Yang penting aku selamat sebagai pemimpin. Ni pemimpin masa kini. Kalau negara porak-poranda, kalau negara huru-hara, yang paling pertama lari menyelamatkan diri adalah pemimpin. Tapi Nabi bukan orangnya. Nabi biarkan dulu, selamatkan dulu umat dia, selamatkan dulu sahabat-sahabat dia, kemudian baru dia pergi kemudian. Inilah pemimpin sejati, inilah pemimpin yang didamba oleh setiap individu yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita sudah, kalau tuan-tuan masih ingat ketika menceritakan 4 siri. Ya, 4 siri perkataan awal yang Nabi ucapkan di tengah-tengah kerumunan manusia sejak menginjakkan kaki di bumi Madinah. Iaitulah ya ayuhan nas absyus salam silul arham it'amut ta'am wa sallu wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Dah pun selesai. Sebelum ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Nabi SAW dengan segala kebijaksanaan terus bermusyawarat dengan orang-orang Ansar yang telah sudi menyediakan diri mereka, harta mereka, kekayaan mereka untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala dan pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila ini berlaku, maka Islam mula rancak. Dan Islam bertambah daripada hari ke sehari. Mulalah terrealisasi apa yang disebutkan oleh Allah ketika ayat ini turun di Mekah, ayat An-Nasr, yaitu idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kita nak ambil idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian, apabila datang pertolongan Allah dan kemenangan, kamu akan lihat manusia datang masuk ke dalam agama Allah berpusu-pusu, berduyun-duyun. Dah mula menampakkan hasil ketika Nabi hijrah ke Madinah. Sebab cara Nabi berdakwah dengan lemah lembut dan dengan segala tolak ansur yang ada, yang suka memaafkan orang. Orang-orang Yahudi yang tadinya buruk sangka, prasangka tak baik kepada Nabi menjadi baik. Contohnya seorang peribadi yang menjadi sahabat setia kepada Nabi, Abdullah bin Salam. Selama ini dia dengar berita-berita yang salah daripada orang Quraisy, tuduhan-tuduhan bohong. Tapi nyatanya orang yang dituduhkan pembohong itu
di hadapannya, berkata-kata dengan sangat ikhlas dan sangat baik. Itulah yang disaksikan oleh Abdullah bin Salam. Begitulah perjalanan hari demi hari. Tetapi tidak juga sunyi daripada berbagai bentuk halangan-halangan. Sebab di Madinah itu ada dua front musuh lagi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang pertama Yahudi, sampai 3 bani ada kat situ. Bani Quraizah, Bani Qainuqa dan Bani Nadir. Dan di Madinah itu ada orang tempatan lagi yang tak senang dengan kedatangan Rasulullah. Tetapi untuk menghalang perkembangan Islam yang dibawa oleh Nabi, mereka tak mampu. Sebab itu mereka berlagak seperti orang yang taat kepada Nabi. Tapi di belakang Nabi mereka menyusun strategik macam mana supaya Nabi dibinasakan. Supaya Islam jangan berkembang, supaya Islam terbantut. Gembongnya atau ketuanya adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, artinya ini musuh. Ini mempengaruhi masyarakat Arab Badui di sekitar kota Madinah, yang sudah tentu akan mengancam bila-bila masa. Tetapi Nabi tidak kisah benda ni. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala yang mengaturkan segalanya. Penghijrahan Nabi diaturkan. Nabi disambut oleh orang-orang Ansar yang setia kepada Nabi. Allah sudah aturkan. Maka Nabi pun terus melakukan berbagai aktiviti. Antara aktiviti yang dibuat oleh Nabi ialah menyatu padukan masyarakat Islam, khususnya Muhajirin dan Ansar. Kemudian membina kota Madinah dan mempertahankan dengan berbagai-bagai cara sehingga Madinah itu sama-sama dipertahankan, sama-sama dibina dan dibangun. Dan masyarakatnya bersatu padu, penuh dengan harmoni. Islam semakin rancak, Islam semakin berkembang. 2 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Barulah Allah Subhanahu wa taala mengizinkan untuk berperang. Maka kita baca ayat yang membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperang itu di dalam surah Al-Hajj ayat 39. Uzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Diizinkan bagi orang-orang yang diperangi, bagi orang yang diusir, bagi orang yang disakiti, bagi orang yang dianiayai, dengan bahwasanya mereka telah teraniaya untuk berperang. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat berkuasa membantu mereka. Ini ayat pengizinan perang. Bukan main gembiranya Hamzah mendengar turunnya ayat ini. Lalu dia terus mengumpulkan calon-calon pejuang sebanyak mana yang dapat. Setelah berkeliling mengumpulkan, dapatlah lebih kurang dalam 300 orang lebih. Terdiri daripada kebanyakan majoritinya orang-orang tua. Rasulullah mengatakan, bolehlah. Bermulanya perang Badar ini adalah asalnya Rasulullah memerintahkan untuk menyekat kafilah dagang yang dipimpin oleh Abu Sufyan yang kembali dari Syam untuk mengambil harta mereka, kerana mereka orang Quraisy telah banyak merampas harta orang Islam. Mereka bukan nak rampas saja-saja harta orang, nak ambil. Kerana mereka dah ambil dulu, Rasulullah mengatakan kita ambil balik. Berita ini sampai ke Mekah, disampaikan oleh Abu Sufyan sampai kepada pembesar-pembesar Mekah. Lalu akhirnya orang-orang Mekah menyediakan pasukan. Bukan hanya sekadar untuk menghalang orang Islam, menghambat kafilah dagang tadi, tetapi terus sekaligus untuk berperang, melenyapkan sama sekali orang Islam. Disiapkan 1,000 orang. Maka tercatatlah dalam sejarah jumlah mereka yang banyak, jumlah mereka yang ramai. Kaum Quraisy keluar melindungi kafilah dagang mereka sambil bersedia untuk berperang seramai 1,000 orang. Maksudnya dah jelas, nak perang. 600 tentera lengkap dengan berperisai. 100 ekor kuda yang ditunggangi oleh mereka dan membawa 700 ekor unta. Lawan 313 tentera umat Islam. Hanya 2 ekor kuda dan 70 ekor unta.
Boleh sebanding ke tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Panglima dan pakar strategik perang manapun akan meramalkan umat Islam tidak akan pernah menang. Tapi ini kan cuma perhitungan manusia. Yang sebenarnya yang akan membantu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini dijelaskan dalam surah Al-Anfal pun kita boleh baca, "Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin." Ketika kamu meminta pertolongan kepada Tuhan kamu, maka Allah memperkenankan bagi kamu bahawa Ia menurunkan bantuan dengan 1000 malaikat murdifin yang berturut-turut datang. Artinya umat Islam sudah lebih. Tadi 300 lebih, campur 1000 malaikat, 1313. Sementara orang Quraisy, orang kafir hanya 1000. Ini pertolongan. Ini pertolongan pertama tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tapi ada syaratnya nanti. Jika tetap beriman dan jika tetap yakin, jika tetap percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Ali Imran, kita baca dah di awal tadi, "Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah." Demi sesungguhnya Allah telah membantu kamu di peperangan Badar ketika itu kamu amat lemah. Ini nak mengingatkan supaya kemenangan yang diperoleh di perang Badar itu jangan dibangga-banggakan. Jangan lalu relax lepas itu. Kerana kita walaupun 3 kali lebih kecil jumlahnya, kita boleh menang. Allah memperingatkan ni malaikat yang datang menolong atas perintah Allah. Fattaqullah, sebab itu ayat fattaqullah, bertakwa kepada Allah. Jangan sampai ada seorang pun yang tak bertakwa kepada Allah. La'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu mengingat itu nikmat dari Allah, kamu syukuri. Istaqulu lil mu'minin, ketika engkau yang mengatakan kepada orang-orang yang beriman, ala yakfiyakum ayyumiddakum rabbukum bisalasati alafin minal malaikati munzilin. Tidakkah cukup untuk kamu bahawa Allah mengirimkan kepada kamu 3000 pasukan malaikat yang turun serentak? Tak cukup. Bala in tasbiru wa tattaqu, bahkan kalau kamu bersabar lagi dan kamu terus bertakwa, wa ya'tukum min fawrihim hadza, akan datang lagi lebih segera lagi daripada ini. Yumditkum rabbukum, utusan kiriman dari Tuhan kamu, bi khamsati alafin minal malaikati musawwimin, iaitu 5000 dari pasukan malaikat yang sama serentak datangnya. Tengok, 3000 plus 5000. Tadi sudah menunggu 1000, 8000 campur 9000. Agar supaya orang Islam jangan kecut, agar supaya orang Islam jangan ketakutan. Sebab kalau hanya melihat pada zahirnya sahaja, 1000 lawan 300, kecut tuan-tuan. Inilah juga yang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akan bermulanya perang, Nabi masuk dalam khemah yang telah dibina. Lalu selain daripada dia, setelah memberikan kata-kata motivasi kepada para prajurit dengan menyebut walladzi nafsi Muhammadin biyadihi la yuqatalahumul yawma rajulun fayuqtalu sabiran muhtasiban muqbilan ghaira mudbirin adkhalahullahu jannah. Demi jiwaku, demi jiwa Muhammad di tangan Allah, tidak ada seorang lelaki pun yang berperang menghadapi musuh tanpa ada niat untuk berpaling, fayuqtal, dia terbunuh misalnya, sabiran dalam keadaan sabar, muhtasiban, penuh dengan penghitungan, perhisaban, maknanya memang ihtisab, daripada hati sanubari dengan semangat perang untuk mempertahankan agama Allah, muqbilan, dia berdepan, sikit pun tidak gentar, ghaira mudbirin, bukan lari ataupun bukan berpaling, adkhalahullahu jannah, Allah akan pasti memasukkan ia ke dalam syurga. Ini kata-kata motivasi yang cukup mantap daripada pimpinan perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul masuk dalam khemah,
Dia nadah tangan berdoa bersama Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dan mengaminkan doa itu. Ke dalam antara doa itu yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma nasruka alladhi wa'adtani, Allahumma nasruka alladhi wa'adtani, Allahumma nasruka alladhi wa'adtani, Allahumma atini ma wa'adtani, Allahumma in tuhlak hadhihi al-asabah min ahli al-Islam la tu'bad fil ardi. Yang kira-kira artinya, wahai Allah, penuhilah apa yang engkau telah janjikan kepadaku, wahai Tuhanku, jika binasa rombongan ahli Islam ini, kali ini, pertama ni, ya Allah, engkau tidak akan disembah lagi di muka bumi ini. Sebenarnya perkataan ini, perkataan yang cukup mempertaruhkan seluruh jiwa raga lah. Bagi seorang Nabi pun sepatutnya tidak berkata begitu. Sebab bila kita analisa secara mendalam, macam Nabi ini kurang yakin pertolongan Allah. Padahal sudah berapa ayat kita baca tadi. Bukan itu maksudnya. Sebagai seorang panglima perang, sebagai seorang yang bertanggung jawab, Nabi membayangkan penghijrahan ke Madinah pun adalah permulaan perkembangan Islam. Tapi kalau hari ini 313 orang tewas, lalu siapa lagi? La tu'bad fil ardi. Kau tidak lagi disembah di muka bumi ini. Itu kenyataan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang amat menggerunkanlah. Hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tak dapat dielakkan, perang pun mula. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatur strategik. Kata-kata semangat dari para sahabat pun sudah bermunculan, daripada Nabi pun sudah. Maka Nabi melakukan dulu perang tanding sebelum perang sebenarnya. Perang one by one. Nabi memanggil Hamzah yang bersemangat selama ini nak perang ni. Ya Hamzah, mari sini. Hamzah datang. Kamu hadapi Utbah. Labbaika ya Rasulullah. Hamzah bersedia. Ya Ali, ta'al. Ali datang. Ya Ali, hadapi Syaibah. Utbah, Syaibah ni adik-beradik. Panggil balik seorang lagi, Abu Ubaidah. Ya Aba Ubaidah. Ta'al. Kak Abu Ubaidah datang. Kamu hadapi Al-Walid. Bila dilakukan perang tanding, sekelip mata, pedang Hamzah terus menghunjam ke tubuh Utbah, mati. Ali bin Abi Talib, ada pertarungan agak lama sedikit, tapi Ali tetap menewaskan Syaibah. Abu Ubaidah, dia tercedera. Sebab itu maka di ujung nama Abu Ubaidah itu, Abu Ubaidah Al-Jarrah. Yang ini Abu Ubaidah yang terluka. Tetapi akhirnya dia pun boleh juga menewaskan Al-Walid. Kemudian Abu Ubaidah dalam perang itu dia sendiri bunuh bapa dia. Anak masuk Islam, ayah masih kafir, perang berlaku, ayah belah sana, anak belah sini, dibunuh bapa dia. Ini Abu Ubaidah. Tuan-tuan puan-puan, bagaimana Abu Ubaidah dapat membezakan perasaan anak manusiawinya dengan agama yang dianutinya? Tanya pada diri kita, kalau kita berkeadaan seperti Abu Ubaidah, boleh tak bunuh bapa kita? Bapak kita yang mengasihi kita dari kecil. Hanya kerana perbezaan keyakinan, kita bunuh bapak kita. Berani tak boleh? Tapi dia pun dah tanya Nabi, wahai Rasulullah, bolehkah? Boleh. Maka dia bunuh bapak dia. Kalau bapak dia musuh Allah, maka dia boleh dibunuh, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam perang. Jangan sekarang pula. Sekarang bukan zaman perang. Sekarang ada anaknya yang Islam, bapak dia masih lagi belum Islam, didakwah pun tak nak, dibantainya, mati. Jangan. Masuk penjara kau. Tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baru perang betul. Beramai-ramai. Sebelum itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada seorang mata-mata orang Quraisy yang tertangkap ketika akan bermula peperangan. Apabila dia ditangkap, ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini di sini kita tengok bagaimana diplomasinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara diplomasi yang
ditunjukkan oleh Nabi. Nak tahu bilangan musuh berapa? Siapa mengira kan? Nak tahu macam mana orang yang ditangkap ni. Nabi nak tanya langsung, bukan orang yang diplomatik namanya. Kalau tanya langsung, maka Nabi kata apa? Berapa ekor unta yang disembelih tiap malam? Maka mata-mata yang tertangkap itu mengatakan, kadang-kadang 9 ekor, kadang-kadang 10 ekor sehari. Maka Nabi dapat membayangkan mereka yang datang tu memang antara 900 sehingga 1000 orang. Nabi boleh mengira jumlah itu dan agak tepat. Hanya kerana bertanya berapa ekor unta disembelih tiap hari. Kemudian Nabi SAW bertanya lagi, kamu boleh tak bagi tahu siapa-siapa yang mengikuti peperangan ini? Orang-orang besar Quraisy. Maka dia mengatakan, di antaranya adalah Utbah, Syaibah. Kedua-duanya anak Rabi'ah. Abul Bakhtar bin Hisham, Hakim bin Azam, Naufal bin Khuwailid, Al-Haris bin Amir, Tu'aimah bin Adi, An-Nadar bin Haris, Jam'ah bin Aswad, Amir bin Hisham, yakni Abu Jahal, Umayyah bin Khalaf. Nabi dengar saja nama-nama ini disebut, habis. Pembesar-pembesar Quraisy. Hanya Abu Lahab yang tak ada. Apabila Nabi mendengarnya, Nabi mengatakan apa? Inilah Mekah. Dia telah melemparkan seluruh buah hatinya. Maka Nabi SAW pun bermusyawarat macam mana nak mengatur strategi dan sebagainya. Di mana letak pasukan pemanah, di mana letaknya pasukan berkuda. Kuda pun 2 ekor aja. Pasukan orang yang naik unta, berjalan kaki. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, yang akhirnya pertempuran pun bermula. Bila kita lihat kepada bagaimana Nabi SAW mengaturkan strategik yang sangat luar biasa ini. Padahal Nabi tidak pernah belajar perang, strategik perang, walaupun seminit. Ini berpandukan wahyu. Memang Nabi ada bertanya beberapa kali kepada para sahabat untuk mengatur strategik. Tapi dalam perang Badar, Rasulullah panglima besar. Allah menurunkan ayat dalam surah, di dalam suratul Baqarah. Di dalam akhir surah At-Taubah yang mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan saling kamu bertolong-tolongan untuk bersabar. Warabitu, dan istiqamah, konsisten. Wattaqullah, bertakwa kepada Allah. Ada 4 sini. Isbiru, wasabiru, warabitu, wattaqullah. Hasilnya, la'allakum tuflihun. Mudah-mudahan kamu berjaya. Isbiru, sabar menghadapi cobaan. Sabiru, sabar menghadapi musuh. Jadi pertembungan 2 pasukan yang tak seimbang ini memperlihatkan umat Islam punya kekuatan kualitatif dengan keyakinan yang tinggi, bahkan kemenangan adalah anugerah Allah yang tak boleh dicapai dengan kekuatan angka semata-mata. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengelakkan supaya jangan sombong, supaya jangan lupa diri atas kemenangan. Jumlah sama saja pun menang sudah cukup bangga. Ini sikit, 3 kali lebih kecil tapi boleh menang. Ini pasti dapat membanggakan. Boleh lupa diri. Maka hilanglah kewaspadaan. Maka hilanglah kehati-hatian. Maka kepatuhan dan ketaatan kepada komando akan berkurangan. Akan mungkin tidak ada. Sebab sikit saja kita boleh kalahkan, apalagi seimbang atau lebih banyak. Perasaan ini akan pasti lahir. Inilah yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam surah Al-Anfal ayat yang ke-17 disebut, "Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum. Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasanah. Innallaha sami'un alim." Falam taqtuluhum, kamu bukan membunuh mereka.
Walakinallaha qatalahum, yang membunuh mereka sebenarnya adalah Allah. Wa ma ramaita iz ramaita, dan tidak kamu melemparkan anak panah kamu ketika kamu melemparkannya, walakinallaha rama, akan tetapi Allah lah yang telah melemparkan anak panah itu sehingga sampai kepada sasaran. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasanah, dan untuk Allah menjadikan itu karunia kepada kamu orang beriman sebagai karunia yang baik. Innallaha samiun alim, Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Kenapa macam tu? Allah yang memberi kekuatan semangat, Allah yang membantu dengan 1000 malaikat. Bahkan kita dah sebut tadi di dalam surah Ali Imran, 3,000, 5,000. Siapa yang ngirim? Allah. Allah yang menurunkan hujan, memberi kesegaran. Malam ketika nak perang tu, hujan lebat diturunkan oleh Allah. Padahal dah lama tak hujan. Masa tu bulan puasa. Sebab kewajipan perang ini bermula sama serentak dengan kewajipan puasa. So umat Islam puasa, tuan-tuan. Puasa. Dahlah tua-tua puasa lagi, air tak cukup. Sebab itu maka saranan Al-Hubbab bin Al-Munzir agar supaya tasik yang ada di Badar itu dikuasai. Sebab kalau sempat orang Quraisy duduk kat situ, umat Islam akan kehabisan air. Perang ni belum tentu sehari, 2 hari, 3 hari. Inilah pakar-pakar strategik yang ada di sisi Rasulullah. Walaupun serba kekurangan, tapi Allah mewujudkan individu-individu itu untuk memberi sebab kemenangan. Kemudian Allah juga yang menimbulkan ketakutan ke dalam jiwa-jiwa musuh. Yang mencampur ketakutan itu, walaupun jumlah 300, tapi musuh boleh takut padahal jumlah mereka lebih ramai. Allah. Musuh menengok malaikat begitu banyak, begitu ramai. Kenapa jadi macam ni punya ramai? Tadi malaikat dah diturunkan. Orang tu hanya 313, tapi ternyata ramai. Dari mana datangnya? Tak kecut. Dengan gagah perkasa, dengan pasukan yang serba putih. Contohnya, seperti yang disebut di dalam beberapa tafsir Al-Quran. Inilah pengajaran yang kita sebut tadi, supaya tidak sombong. Allah yang memberi kekuatan semangat, Allah yang memberi bantuan malaikat, Allah yang menurunkan hujan untuk kesegaran, Allah yang menimbulkan ketakutan dalam hati musuh. Habislah. Sebab-sebab kemenangan itu sudah lengkap. Dari mana? Daripada Allah. Bukan daripada orang macam kita. Bukan orang daripada para sahabat. Walaupun mereka yang kelihatan bergerak. Kenapa perlu ayat ini? Sebab selepas itu ada yang bertanya tentang ghanimah. Mana bagian saya? Nampak individunya tu? Mana bagian saya? Nak kolek pula harta ghanimah untuk saya. Sebab Nabi pernah menjanjikan, kalau perang dalam Islam ada 2 keuntungan. Keuntungan harta ghanimah, keuntungan kita masuk syurga kalau mati syahid. Untuk aku ghanimah. Ada yang bertanya. Padahal dia lupa. Harta ghanimah itu milik Allah, milik Rasulnya. Kalau ada Rasul bagi, adalah. Kalau tak ada, tak adalah. Ini orang beriman. Tapi ada juga di kalangan tu, sampah-sampahnya juga, ada juga antah-antahnya juga. Ibarat beras itu ada antah, tuan-tuan. Padinya itu disebut antah. Tak banyaklah, tapi ada. Dalam ramai-ramai orang yang baik, ada 2-3 orang yang tak baik tu, tak payah heranlah, memang ada lah itu. Bahkan kadang-kadang dalam rumah kita pun, kalau ada anak-anak kita lebih daripada 8, 9, 10 orang, ada baik semua. Ada juga yang kadang-kadang tu, yang jadi antah lah orang kata. Supaya kita sedar bahawasanya, kita ini perlu tenaga, perlu cara, perlu ilmu untuk mengendalikan apapun persoalan. Jangan ambil mudah aja. Kalau orang beranak dah lah, bagi makan, bagi pakaian, bagi tempat, dah bagi suruh sekolah, okeylah. Tak perlu nak bagi nasihat, tak perlu nak follow up dan sebagainya. Tak, tuan-tuan, silap tu. Di sini kita ambil pelajaran, ibrah yang kita maksudkan. Jangan ambil mudah. Sebab hidup ini pun peperangan juga. Peperangan melawan hawa nafsu, peperangan melawan zaman dan keadaan zaman. Peperangan untuk menyingkirkan bakteria-bakteria ataupun virus-virus yang akan menyerang kita. Sama ada virus yang halus ataupun virus yang kasar.
Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi seperti yang kita sebutkan tadi, ayat yang ke-17 dari surah Al-Anfal, tersebutlah bahawa Nabi melempar segenggam pasir ke arah musuh. Nabi ambil pasir segenggam, Nabi pun membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, dilempar ke arah musuh. Padahal jauh tu, bukannya sampai pun lempar-lempar Nabi tu. Dengan ucapan, biarlah segala muka itu tertutup. Lalu, pasir itu dihembus oleh angin ke arah muka musuh-musuh tersebut. Di sinilah Allah bagi tahu yang sebenarnya melempar adalah Allah. Yang dilempar Nabi itu sampai mana je? Yang menyampaikan pasir itu sampai tertutup ke mata-mata dia orang tu siapa? Allah. Nabi buat syarat aja. Dan tercatat juga di dalam beberapa hadis kita baca bahawa ada beberapa orang yang melihat ketika ketika pasukan Islam menetakkan pedang mereka ke kepala dan ke badan musuh, belum sampai lagi pedang tu, musuh dah mati dah. Ketika dia memanahkan anak panah, belum sampai anak panah, dah terlentang dah musuh. Tombak sebelum dilancarkan, sebelum sampai, dah terlentang dah musuh. Siapa yang bagi mereka mati, bagi mereka terlentang semua? Kalau bukan Allah. Dididik lagi kita di sini supaya jangan cepat bangga dengan kejayaan, supaya jangan cepat sombong dengan kejayaan. Kita ni memang serba salah, tuan-tuan. Betullah apa yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal insana khuliqa halu'a, idza massahu syarru jazua wa idza massahu khairu manu'a illal musallin. Sesungguhnya manusia ini serba salah. Apabila dia ditimpakan kesusahan, dia menggelegak, menggeliat, meronta. Susah, kenapa susah ya Allah? Padahal aku melakukan kebaikan, bukan aku orang jahat, tapi engkau bagi susah. Sudah. Apabila dibagi nikmat, lupa daratan pula. Siapa yang dapat menengahi persoalan ini? Illal musallin. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Yang khusyuk solatnya. Ini yang paling penting sekali. Jadi pelajaran lagi bagi kita. Kerana hidup ini memang macam ni, tuan-tuan. Jangan tuan-tuan anggap saya ni macam senyum saja, relax je, tak ada masalah saya. Mana ada. Patutnya tuan-tuan pun macam tu juga. Tiap-tiap kita ini ada masalah, tapi jangan tunjuk masalah itu dengan orang. Cukup mengadu dengan Allah. Macam sekarang ni, masa COVID-19. Tak ada masalah ke? Ya Allah. Masalah banyak. Tapi mengadu kepada Allah. Allah melihat segala-galanya. Jadi bawa senyumlah. Bawa relax. Kena bawa masam. Muka cemberut. Dapat apa? Tak dapat apa? Marah-marah tak tentu hala. Dalam rumah. Menjerit-jerit. Pinggang mangkuk habis. Berterbangan dan sebagainya. Apa dapat? Bawa relax. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam perang Badar ini, orang Islam dapat membunuh 70 orang Quraisy dan menawan 70 orang tawanan. Besar tu. Dan harta rampasan begitu banyak sekali. Maklumlah, orang Quraisy baru beberapa hari di situ, di Badar. Kemudian mereka membawa sebanyak 700 ekor unta. Mana yang lain tu? Belum habis makan lagi. Alat-alat perang semua tinggal. Perisai-perisai semua tinggal. Mayat-mayat semua bergelimpangan. Yang lari tunggang langgang balik ke Mekah. Kosong. Keuntungan yang diperoleh. Ini yang disebut oleh Nabi SAW. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian. Rahimakumullah. Apa yang kita dapat lihat? Islam. Perang dalam Islam bukan semata-mata meluaskan empire. Tapi mempertahankan diri daripada dizalimi. So itu Islam menitik beratkan soal akhlak, adab, etik. Bagaimana etik
yang telah ditunjukkan oleh Salahuddin Al-Ayyubi ketika perang salib.